Pong. Apa? Leaf orange change. Oke, leaf orange. Change leaf orange. Change leaf orange. Leaf orange dikira juga, guys. Change leaf orange. Hafiz Haipong. Hafiz Haipong. Haipong. Haipong mau ngomong ini. Teripo! Yan ba ka namin, oi! Jangan bagi mumpir. Boleh kena celup. Ya kan? Terima kasih. Terima kasih Hafiz Leporena. Hafiz minta follow Haipongnya. Sudah follow. Ah, sudah. Oh. Orang. Orang. Oke. Haipong follow. Minta follow. 1 million 300 follow. Sudah. Hafiz. Hafiz mawa Haipong mawa Hafiz. Oke. Oke. Saya buat tengah fikir kak. Saya tak nak bagi. Banyak kak Yami oi. Teribo jan ba, cimbo. Nama lah. Cimbo, fighting, si Haipong, love orange Hafiz na. Mong bo ai, mong ngai. Ah hey, kak Ashil lah. Thank you, terima kasih. Tak sampai pula boleh tulis tu. Hafiz, one game. Em không biết em không có biết Hafiz quan em là bạn cần biết rồi. Anh em được top 20 rồi đấy. Em là áo top 20 mà đi. Ngay này có. Không. Có nghĩa là anh có nhìn thấy em ở đây này. Ừ. Ơi. Mọi người ơi. Haipong, text who? Hả? Who? Message siapa? Anh cảm ơn gia đình Mila ạ. Tại mà em không có. Em có em trên đầu với cả xíu luôn. Oh, lagi live. Kita ngumpil. Doi. Tak faham nah, apa lagi tadi. Ini bahagia je. Mengenai, mengenai. Asalnya mengenai. Mengenai. 594 dah guys. Ajulah ni. Cuba duit kan. Ini bisa. Ah, bisa. Hey, thank you, Jay. Say jamais.
Anh đi xây máy bay ấy. Cả Nora, thank you. Ừ, nên là đi xa anh sợ lắm. Yeah. Okay. Hi Pong. Rồi biết rồi, cô ta xin. Okay. Minta mama di tanah. Malu, segan. Hi Pong. What bus, man? Hafiz, go. Go apa? Hafiz, go. Hafiz, pulang. Pulang, ah? Okay, bye-bye, Hafiz. Nah. Itu punishment, okay? Okay. Bye-bye. Bye. Nah, nanti ada yang bully. Janganlah nyuruh-nyuruh, kak. Okay? Coba Hafiz nyuruh kakak. Yuk, Lion. Yuk, Kak Lion, Kak. Cepat dong. Bunda! Bunda, makasih. Udah. Cukup. Udah. Udah jauh banget itu. Kita di sini aja aman, guys. Nomor 2. Oke, kita raihkan dulu ya kemenangan kita nomor 2. Hip hip hure. Boleh ni, makasih udah gajian ya. Banyak banget gamenya. Hip hip hure. Hip hip hure. 24 hari bulan ni kita kena fokus betul-betul, guys, ya. Sebab 24 hari bulan ni kita punya undiannya stage kedua. Kerana yang itu yang bakalan kita akan dapat resortnya, guys. Jadi yang tu yang Hafiz kena fokus betul-betul. Yang itu yang kena Hafiz kena. Yang itu memang Hafiz kena. Kena maksain kakak juga. Memang Hafiz kena nyuruh-nyuruh kakak vote Hafiz. Kali ni biar Hafiz pula nyuruh. Pada suka nyuruh-nyuruh ya. Ni Hafiz nyuruh, vote Hafiz, okey? 24 hari mula kita mulai. Terpulang terserah pada kakak maunya ambil, maunya bajak HP siapa, HP teman kah, HP siapa, suami kah, siapa, teman-teman kah, anak-anak sekolah kah, yang penting nge-vote Hafiz. Siap lu kakak ya, gua tandain lu satu-satu. Gak nge-vote Hafiz, kita tandain satu-satu. Hafiz tulis di sini nama-namanya. Ntar nanti ke Indo, Hafiz cubit-cubit. Okay, anyway, Hafiz nak ucapkan terima kasih buat semua yang dah support Hafiz, yang dah memberi semangat dekat Hafiz, yang dah bantu Hafiz untuk live face punya point ini, untuk ini, itu, ini. Terima kasih semuanya. Alhamdulillah, top 2 itu udah sangat berharga ya, guys. Sangat ni ya, guys. Karena kita itu sebenarnya kuat, guys. Tapi kita itu kita tu Hafiz tu cuma kalau nak tingkatkan Hafiz punya apa orang panggil, kalau nak tingkatkan Hafiz punya tingkatkan engagement Hafiz punya live, Hafiz tu harus menerima orang-orang baru untuk masuk ke live Hafiz macam tu. Tapi itulah, kadang-kadang kalau Hafiz duet sama orang ni, jadinya isu ini. Kalau Hafiz duet sama orang ni, jadinya isu ini. Kadang Hafiz nak buat marketing ni, Hafiz nak buat, Hafiz nak promosi ni, Terhalang, okay, terhalang oleh curhat, bukan.
Sebab Hafiz content creator. Faham tak? Hafiz content creator. Jadi Hafiz tu kena buat content. Enggak kisah kontennya pasal kontennya pasal sama orang kak, sama ini kak, sama itu kak. Hafiz memang kena buat benda tu kak. Walaupun itu konten, tapi Hafiz kena buat nampak benda tu macam betul-betul. Misalnya kalau cuekin-cuekin, bukan cuekin lah, kayaknya gombal-gombal ke sama cewek ke sama apa. Itu kan konten biar naiknya engagement Hafiz. Bila engagement Hafiz naik kan senang Hafiznya nanti mau ranking gitu. Jadi kalau Hafiz tu kalau konten sama orang-orang ke sama siapa-siapa ke, janganlah pergi marah orangnya itu, dekatin abang lah apalah, jangan macam tu, jealous ke apa, jangan. Okay, Hafiz tu tetap sayang merpati is number one in my heart. Okay, kemana-mana kalau Hafiz pergi acara event apa, sentiasa Hafiz sebut pasal merpati, enggak pernah Hafiz lupa ya. Di event-event mana semua Hafiz sebut merpati bersama dengan Hafiz. Agak-agak Hafiz semua Hafiz sebab Hafiz tak pernah lupa pun. Okay. Yeah, love you. Seminit lagi kita raikan kemenangan kita bersama. Okay, lagi seminit lagi. Aku enggak bang. Ya, kamu enggak. Yang enggak-enggak. Ada yang iya-iya, ada yang enggak-enggak. Gitulah. Hei, Kak Hana, terima kasih. Berfikir, merpati berfikir. Berfikir. Cari viewer yang banyak, betul. Jangan kebalikannya, betul. Kadang-kadang kalau Hafiz tu, hip hip hooray, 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 hip hip hooray. Ha, nampak. Walaupun kita nombor kita bahagia tak? Ha. Walaupun kita nombor 2, kita tetap bahagia. Hari ni hari Senin ya? Enggak juga sih. Betul tak? Ini kalau Hafiz nombor 1, Hafiz stres. Kan? Tak best. Thank you. Terima kasih Kak Shirley. Kan? Ni Hafiz nombor 1 tapi stres. Ambil dulu guys, hadiah. Nah, ini apa benda ni? Hadiah apa ni? Betul tak? Kan? Alhamdulillah. Abang minum dulu. Air habislah sayang. Belikan. Oh, trending. Okay, ambil dulu. Lega sikit kita. Faham? Stres. Now next level lagi. Okay, now lepas ni 24 hari bulan kot. Dia kata tadi, siapa tu cakap 24 hari bulan, kita mulakan balik kita punya fokus untuk 24. Hafiz rasa 50 kot. 24, 25, 26, 27. 27 ada syuting. 27, 28 kot syuting. Alhamdulillah selesai tugas. Okay, akak rehat-rehat dulu daripada tap-tap. Hafiz dah dapat 2.2 million like. Satu pencapaian yang terbesar Hafiz dekat top 2 bersama dengan Merpati. Alhamdulillah top 2. Terima kasih semua. Thank you sokongan. Busy betul artis ni. Mana ada busy Ain. Cari duit Ain. Siapa pula ngeletik perut Hafiz. Oh, Hafiz dah belikan jam ni. Sekejap.
bum tak bum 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 tak. Balo nak tidur. Abi dah belikan jam, jam second hand je. Tapi sama macam Hafiz lah. Abi nak bagi dekat ni, dekat Mirul. Sebab kemarin kan Syadi juga beli jam ni. Hafiz ngeracun sama Syadi. Cakap dengan dia, eh Syadi, kan jamnya copot. Ingat tak waktu yang Hafiz live dia main yang tumbuk-tumbuk tu? Jamnya copot. Terus Hafiz ngeracun dia beli jam ni. Terus dia beli. Sultan mau bebas. Sultan mau bebas. Lepas tu dibeli kan, kan Mirul tengok je lah. Lepas tu Hafiz cakap nak ke. Udah nanti tunggu gajian Hafiz cakap yang tu. Eh tak, Hafiz tak cakap, Hafiz tak cakap, Hafiz tak cakap tunggu gajian. Hafiz cakap dengan dia nak ke. Nanti Hafiz beli second hand je. Kita tengok reaction dia, apa dia cakap. Kalau dia kerja bagus, kita beli yang baru untuk dia. Jadi kita bagi je. Kita tengok reaction. Jom, kita nak tengok reaction. Berasa dia tidur pun. Kita nak buat prank ni. Nak kencing pula, ya Allah, tenteng ni kencing. Tunggu sekejap, pergi kencing sekejap. Sekejap, pergi kencing sekejap.
kita letak dalam kotak polgit. Habis level tu Kak Hanum 27, umur dia 27 ke? Habis contoh mama saya. Mama saya, mama saya 27. Takkanlah mama saya 27 kan? Kau saya dah 28 tahun. Jangan Mirul, kau ni tidur je kerja. Jangan. Nak cakap apa ni? Ada bawa ubat gigi tak? Ubat gigi saya habis. Terus dia ambil ubat gigi kan? Tapi tak pelik ke tiba-tiba ada ubat gigi kat situ? Ini masa panggilan saya dah selesai kan? Dah selesai kan? Kan? Macam tak masuk akal pula ada ubat gigi tiba-tiba kat dalam beg. Masuk ke dalam tu tak best lah idea. Saya tak pandai nak prank orang lah. Saya mana pandai nak prank orang. Wey, baru bangun, masya Allah. Tengok ni guys. Buat gigi dah habis. 2 hari dah tak gosok gigi ni. Kuning tak gigi saya? Kuning eh? Tak eh? Putih eh? Eh, dekat tandas tu ada ubat gigi. Ada? Kiki punya. Ubat gigi apa? Colgate. Ada tu? Tahu, Colgate. Ubat gigi saya ada nak tak? Tak nak, tak nak. Mirul, Mirul.
Bangun. Tidur kerja. Berfikir bang, itulah saya tak tahu nak berfikir. Nak biar je lah. Keluar ke? Dia pergi makan ke? Makan. Dah makan belum? Kenyang? Eh, tak boleh ni, tak boleh ni. Tak boleh ni, tak boleh ni. Ada gincet ni. Kalau benda tu ada dalam beg dia, kan boleh lah. Dia boleh masuk je. Mirul ambil jam kotak bagi gigi tu. Mak, Fadi komen apa tu? Fadi komen apa? Halo, ambil saya kat Melawati. Kita pergi makan je. Oh, boleh, boleh. Nak pergi makan, Sirsa? Kat mana? Boleh tak? Boleh juga. Sati Minang. Jom! Sati Minang, jom! Sati Minang, jom! Afif tak tandu, tak pandai sepereng-pereng orang. Mirul! Mirul!
Mirul. Ah, belum lagi. Lama lagi di tengah sokok tu. Di tengah sokok. Yang ambil tidur lagi. Eh tak, di tengah sokok. Sedapnya ais krim, sedapnya ais krim, sedapnya ais krim. Sedapnya ais krim, sedapnya ais krim, sedapnya ais krim, yummy, yummy, sedapnya ais krim. Biro masuk live. Mirul! Mirul ambilkan ubat gigi jap. Yang tanda su. Yang baru, yang baru. Yang kotak. Hei. Oh. Nak ke mana? Taklah. Jam kamu lah. Dia. Ya. Jam kamu lah. Apa? Adia, Adjandi. Dia nak gosok gigi, saya tak ada rumah gigi. Apa? Itu jam kamu. Serius lah. Ya. Tak payah nangis aku pukul kat gigi kan. Asyik bang. Ada beli ke? Asyik lah. Ipuh. Dia sini. Kenapa je ni membahas? Ini buruk lah semua. Apa makan je? Buruk. Ha? Gila. Masih lah. Nangis. Sama-sama. Dia nangis guys. Orang ni tak baik lah prank-prank orang macam tu. Aduh wani pula invite. Eh, ha, jangan nak kenalkan aku lah. Eh, tak. Wani-wani pun slow lah hari ni, slow. Weh, hang Fitri, invite Hafiz ni aku sekolah tak invite. Jadi dah lah power, aku dah lah tak power hari ni. Ada, hari ni pun saya tak power. Saya kan push event. Oh. Eh, awak nombor satu kan dalam event tak? Ni lah. Nombor dua, jatuh dah. Oh ya, yeah. Dia berapa orang tepi dia habis. Event apa weh? Yang ada tak Infili tak bagi tahu tu TikTok live ni. Eh mana lah ada stiker? Kat live saya ada stiker ke? Tak tahu. Anda nampak stiker tak? Weh mantap geng, Wani training 97 dah geng. Wow. Mantap. Ada stiker, ada stiker. Dekat profil Hafiz. Ada kan? Kejap eh, saya turun dulu eh. Saya turun okay, dulu. Okay, boleh boleh. Thank you.
Kenapa saya tak ada stiker? Saya nak buang. Oh ni dia nak buang di sini. Ah, dah hilang dah. Turun dulu tapi turun kabur ni. Hei. Jom malu-malu punya. Terima kasih. Nanti sama setting lah. Apa dia? Serius lah, lah jam murah je pun. Eh ni apa benda ni Mirul? Ya, yeah, tunjuk. Tengok rumah Syah dia ni tu. Lawa. Pakai je lah. Oh, anda beli. Kenapa beli? Jom murah je pun. Bukan jom mahal. Pakai tangan kiri kanan? Kanan. Oh, sama dengan Alung lah? Butter dia nak kat belah sini ke belah sini? Sini ke sini? Sini. Assalamualaikum. Itu tandanya apa Mirul bos kasi? Itu tandanya apa Mirul kalau bos kasi? Sama-sama. Amin. Ah, si. Gak Mirul ini, Mirul yang itu suka banget selendang handuk. Oh, kejap. Nanti Alu minta dia punya ni. Dekat orang tu. Nanti lah WhatsApp dia. Guys, dah 4 jam dah Fit Life guys. Saya nak keluar kejap ni, nak pergi makan jap. Sakti. Dah tutup buka, masih buka sampai pagi. Continue kejap lagi set up. Kejap lagi set up. Semua. Apa tu roti canai tu? Roti canai dia kenapa tu? Guys, okey lah guys. Hafiz nak end live dulu lah guys. Nanti kita jumpa besok. Alright, terima kasih juga semua yang dah support Hafiz untuk Hafiz punya event. Terima kasih juga semua yang dah tetap layar, yang dah berkongsi rezeki dengan Hafiz, yang dah bagi gift untuk orang semua, untuk kalian semua. Semoga dilimpahkan rezeki selalu, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat dan diberikan kesihatan yang baik itu semua. Okay, salam rindu, salam sayang daripada saya Hafiz Alung. Jangan lupa jaga mata, jaga hati, jaga diri semua. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Terima kasih akak. Terima kasih ayang. Thank you. I love you so much.